Hari ni kita akan pergi ke pelancaran Honor Magic 8 Pro. Dan kali ni kalau korang tengok pakaian aku lain macam sikit, kita pakai batik. Disebabkan Honor Magic 8 Pro, dia collab dengan Visit Malaysia 2026. Kita pun dah sampai. Kalau korang tengok dekat situ, tu dia memang betul-betul nice. Dan sekarang kita akan masuk ke event. So, kau boleh perhati sendiri, Honor Magic Pro selected photography equipment of Visit Malaysia 2026. Assalamualaikum. I hope you enjoy a taste of our beautiful Malaysian culture as well as our done with your refreshments. We'd like to invite you over to the main hall right across the swimming pool. If you could just make your way over to the main event space, which is the last hall to your right hand side as we're about to commence today's program. Alright, and once we're done with the program, you may adjourn activity or even Ya. So once you Haziq. Ni baik ni gimana ni? Ni baik. Assalamualaikum. Salam. Wei. Ni baik eh? Oh. Saja ambil. Nak masuk vlog. Oh. Dah settle dah hari tu. Bulan lepas, 2 bulan lepas. Dah test masuk air. Masuk air. Tak boleh. Tak boleh eh? Datuk siapa Datuk? Salam dulu sebelum ambil gambar. Asal macam lain. So, jom kita masuk. Cek. Alright, selesai sudah pelancaran Honor Magic 8 Pro dan kita dapat goodies untuk berbalik dengan harga RM4,599. Korang dapat macam-macam hadiah. Korang rasa berminat ke tidak? Kalau korang nak, korang boleh dapatkan secepat mungkin. Sebab hadiah-hadiah tu hanya untuk siapa yang cepat saja. Kalau korang lambat, memang tak dapat. Alright, jadi itu saja untuk video kali ni. Dan kalau korang nak tahu lebih lagi, korang boleh komen. Aku akan buat dalam next video. Dan kalau korang nak tengok full review, kalau korang nak tengok kamera test, performance test, macam-macam lagi, korang boleh pergi dekat video-video aku yang lain. Semoga kita jumpa dalam next video. Gerak lu.